Pertanyaan mutakhir. Hazihi ummi. Man hadha? Hadha akhi. Ma ismuka? Ismi Mawad Ajid. Ana yadrusu fil kulliyati Ihania. Wa man hadha? Hadha abi. A few moments later. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Atasad bi ummi. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum sada. Ismi Awang. Ismi Muhammad Azim. Ismi Muhammad Fakhrul Ramzan. Dan kami bertiga ingin mengucapkan terima kasih kepada Ustazah kerana telah mengajar kami dalam bahasa Arab. Jadi kami tidak tahu apa-apa, tinggallah kami tahu sampai sekarang. Syukurannya Ustazah. Sampai lah.